Saya first time kenal Yasmin Ahmad ni bila tengok scene Mok Jik Victor tengah hempuk anak lelaki dia yang bisu tu sebab dia bercinta dengan Melayu. Saya tak minat cerita cinta ke sedih-sedih ni tapi movie tu lah yang saya ingat sampai sekarang. Apa punca sebenarnya yang buat kita tertarik sangat dengan cerita-cerita Yasmin? Saya suspect sebab cerita Yasmin dengan kontroversi macam ni. Asal movie dia keluar je bising satu Malaysia Masuk paper, masuk melodi Cerita dia bukan tak ada perempuan tak pakai tudung Cerita dia ada perempuan botak yang tak pakai tudung Skrip cerita tu pula banyak bagi orang agama tak senang duduk Bukan sekali dia buat, berkali-kali Orang pun dah tak terkejut bila dengar filem dia kena ban Tapi kalau kita cuba untuk tarik nafas dan cuba untuk rasional Kalau betul cerita Yasmin naik kerana kontroversi Takkan dah sampai dia boleh menang award Award pula filem festival level dunia tau Oh, orang luar memang suka Serta-serta libra macam ni, Farid Weh, award yang dia menang tu Iklan pun ada tau Iklan Petronas yang power-power tu Yang sampai sekarang kita ingat Hal asal sebab buat Yasmin gila Ada orang naik kerana kontroversi Kita tak nafi Tapi kontroversi takkan buat orang auto minat dengan movie ha Kalau tak lama dah movie Anu dalam botol dah jadi famous tu, dah Ha, oh, dah sebut pasal movie ni kan Movie kat Malaysia ni Kalau nak compare dekat luar Warna dalam movie kita tu adalah yang paling tak best sekali macam shoot tengah hari rembang Tak feel langsung Kecuali cerita Yasmin Sebab semua movie dia akan set bagi warna tu rasa macam nostalgia Macam tengok memori lama Saya dah rasa sebab Yasmin main dari industri iklan Beza orang iklan dengan movie Movie orang bayar untuk duduk berjam tengok cerita hang Iklan Tak ada siapa yang akan bayar untuk tengok iklan weh So company macam Petronas ni akan panggil orang-orang macam Yasmin lah Yang akan tackle masalah ni dia orang akan guna segala ilmu pengetahuan dari lighting, kamera, warna, lagu, semua ni kerana satu niat je untuk dapatkan perhatian kita. Dan antara ilmu yang paling mujarab sekali dalam nak tarik perhatian orang ni adalah ilmu psikologi. Dan Yasmin Ahmad memang study pasal psikologi. Dia faham sangat macam mana nak sentuh jiwa manusia dengan cerita. Cuma yang saya duk heran tu, kalau dia terpaling faham psikologi manusia, pasal apa semua movie dia asyik duk ulang benda sama? Kata power, buatlah benda lain pula. Ni pelakon pun asyik orang yang sama Tema cerita asyik berkait pasal agama Kaum dan kerja nak tunjuk pasal bercinta dengan lain bangsa Aku heran sungguh yang lah ni Ni kot punca kenapa budak-budak kita cukup minat dengan Dr. Wong lah, Amoy lah Yasmin Ahmad ni dia banyak ambil inspirasi luar tau Dari Jepun, India Tapi yang dia idola sekali Tan Sri Piramli Idola dia ni pula ambil inspirasi banyak dari Hindustan dan Sota Gatun Sangat tak masuk akal Sebab Piramli ada lebih dari 60 movie dia buat Bukan konten seminit dua mana dia dapat idea banyak-banyak tu? Kalau kita perasan, dialog-dialog ikonik dalam cerita Piramli kebanyakan yang bukan dia tau tu adalah dialog asli dia kutip dari kawan-kawan dia Piramli dia anggap seni ni bukan kerja dia seni ni adalah kerja Tuhan kerja dia hanya kutip apa ilham Tuhan bagi di sekeliling dia dia kumpul dan sampaikan je Piramli pun sebenarnya kaki kritik juga tengok pendekar bujang dapur saja sudah ha. dia mengata semua orang antara kita nampak dengan tak nampak je So, apa yang Piramli buat? Yasmin pun buat benda sama. Cuma cara penyampaian aja beza sikit. Piramli suka bagi dalam bentuk cerita masyarakat. Yasmin pula fokus pada cerita dia sendiri. Ambil contoh watak yang asyik cakap orang putih dan duk kena perli tu. Tu yang dia kena masa budak-budak dulu. Pasal isu agama dan perkauman, Yasmin kahwin dengan Chinese tau. Pada lewat 90-an ni, kahwin dengan bangsa lain masih lagi kita rasa pelik. bayangkan persiasi apa dia duk dapat tu. Tapi yang saya nak highlight dekat sini sebenarnya Cara mereka berkarya tu Rupanya sama macam orang-orang seni lain Yang power dekat dunia ni duk buat Dalam buku The Creative Act Dia kata seni ni kerja menterjemah benda yang tak boleh dinampak Dia boleh bagi jadi dia rasa je Contoh ekstrim sekali Kita ambil Taylor Swift Berlambak lagu-lagu dia yang hit tu Satu dunia duk dengar Semua dibuat waktu dia broken Lukisan pun ada juga Vincent Van Gogh Franz Kafka untuk novel Okey lah contoh dekat sikit yang kita boleh relate Lagu galau yang kita duk dengar dari Indonesia tu Huh, dia punya menangkap tu Macam kita pula yang putus cinta hari-hari Kira kalau balas wasiat tu Tiba-tiba jadi bisa Karena Terus dia tukar bahasa So Kalau ada orang yang boleh ekspreskan sesuatu Dari lubuk jiwa dia Mentah Dan tak tertapis dalam bentuk seni Benda tu akan resonate dekat kita Sebab yang kita ingat tu Bukan pada gempak yang jalan cerita Atau lirik dia Kita ingat kerana Apa yang dia buat kita rasa